sedutan beberapa SOP yang anda perlu patuhi uh, kalau anda berada di kawasan PKP mm. bersyarat ataupun PKP diperketatkan. Contohnya di, di Tawau Sabah tadi mm. uh, Datuk Sri Ismail Sabri menjelaskan beberapa SOP yang perlu dipatuhi. Uh, tadi Hana dah cerita tentang PKPD. Kan, mm. Uh, mm. Uh, sekarang kalau PKP bersyarat pula mm. yang mana sekarang Selangor Kuala Lumpur, Putrajaya dan juga seluruh Sabah sedang laluinya uh, segala aktiviti ekonomi masih lagi dibenarkan ya. uh -huh. kecuali uh, aktiviti sosial dan juga pendidikan tidak dibenarkan pun begitu aktiviti sukan contohnya masih lagi dibenarkan tetapi hanya melibatkan sukan yang tidak bersentuhan contohnya berjoging Betul. dalam uh, apa seorang ataupun tidak melebihi uh, 10 orang dalam satu-satu masa cuma nasihatnya uh, kalau boleh lah kalau hmm. boleh kalau tidak ada keperluan uh, jangan keluar rumah duduk Betul. rumah ya Ana eh. hmm. ya kerana waktu operasi perniagaan pun dihadkan kepada hmm. pukul 6 petang sahaja hmm. jadi tidak ada alasan untuk anda keluar ke rumah lebih ya. pada 6 petang itu itu aktiviti di yang dibenarkan ketika perintah kawalan pergerakan bersyarat hmm. tapi jangan bimbang sebab uh, sebelum PKPB dilaksanakan beberapa hari lepas ada kelihatan panic buying dan sebagainya Betul. Uh, jangan bimbang kerana segala bekalan makanan telah pun dijamin mencukupi dan mm -hmm. segala aktiviti ekonomi berjalan seperti biasa. Cuma kita sekarang ni perlu mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan. Contohnya kalau di kedai makan itu perlu duduk satu meja itu hanya dibenarkan dua orang. Mm -hmm. Tak boleh lebih kalau masa PKPP yeah. boleh duduk empat orang tetapi Betul. dalam jarak satu meter, satu meter, satu meter tapi kalau dalam PKPB hanya dua orang di dalam satu meja. Mm -hmm. Ini merupakan uh, PKPb yang kita paparkan di depan anda ini. Uh, mm. Bermula pada jam 12 pagi, 14 Oktober yang hari lepas hingga 27 Oktober. Jadi anda diharapkan bersabar dan ikut SOP yang telah ditetapkan oleh mm. kerajaan. Itu sedikit gambaran secara ringkas dan secara mudahnya untuk anda memahami apa itu PKPb dan juga PKP diperketatkan. Baiklah. Okay. Uh, antara isu panas sekarang uh -huh. adalah scammer. Senang cerita eh ya? scammer. Betul. Jadi uh -huh. banyak sebenarnya isu-isu scammer ini yang melibatkan orang awam di uh -huh. Malaysia terjadi dan juga kalau mengikutkan statistik uh, yang kita tahu sepanjang 2018 hingga 2019 negara telah mengalami kerugian sebanyak 410 juta ringgit disebabkan oleh aktiviti scammer ini. Uh -huh. Dan paling malang lagi apabila tahun 2017 ke tahun 2018 meningkat sebanyak 55.5% hmm. kerugian wang ringgit disebabkan oleh aktiviti. Ya. Dan untuk bincangkan perkara ini, kita bersama tetamu yang paling arif sekali tentang skammer ini, Datuk Nazim Johan Ketua Aktiviti Persatuan Pengguna Islam Malaysia, PPIM. Assalamualaikum, selamat pagi Datuk. Waalaikumsalam. Hmm. Alhamdulillah kami baik. Ini Datuk ini merupakan uh, tak payah panggil Datuk ya. sebenarnya Orang Tok biasanya ya. orang panggil Tokki. Ya. Ha, orang yang perjuangkan <laughs> sebenarnya mangsa-mangsa dalam -mangsa, banyak sebenarnya hmm. hal. Contohnya mungkin dari segi pinjaman wang haram juga merupakan satu topik. Ada juga pernah kita bincangkan. Tapi hari ini kita nak fokus pada skema ni, tuh. Eh? Jadi skema ni menurut pandangan datuklah orang yang berjuang untuk memperjuangkan bahawa orang yang menjadi mangsa ini sebenarnya tidak salah. Pandangan datuk dan juga pengamatan datuk berapa besar sebenarnya saiz kegiatan skema di Malaysia. Hmm ada seketika dulu saya ingat lebih kurang setahun lepas dulu saya rasa kita ada berbincang dengan pihak berkuasa yang menganggarkan dia punya kerugian cukup banyak sampai hmm. berbilion ringgit yang terkeluar pasal ramai juga yang tak report hmm. yang report katanya 400 ah ha, itu yang tak report hmm. pun ramai Pasal kadang-kadang yang kena tipu ni macam-macam orang dan bukannya um, orang yang kadang-kadang orang biasa orang, orang bijak pun kena Orang oh, yang hmm. berpengalaman pun kena. Hmm. Saya ada kawan saya, dia dah saya rasa lima kali jadi wakil rakyat. Na. Dia pun kena ratus-ratus ribu. Hmm. Dan ada kes tak jumpa orang pun. Hmm. Tak ada berjumpa, bertelefon atau Facebook saja. Jadi ini amat um, merusingkan. Kerana dia ada satu benda dalam kita cerita ni, ada satu benda yang key faktor fact, uh, dia satu. Hmm. Iaitu akaun keldai. Pasal contohnya kalau saya tipu, Tok K nak tipu anak kata kan. Mm. Okey, masuk duit. Masuk duit kat mana? Kalau masuk akaun Tok Kim jenuhlah. Hmm. kena lah tangkap. Mm. Tapi Tok K akan tanya, "Ai, kita tengok masuk akaun sekian-sekian yang mule akaun tu." Mm. Jadi, bila uh, orang yang kena tipu tu lapor pada polis, polis tangkap yang punya akaun. Mm. Ha, jadi yang tak pasal-pasal yang punya akaun ni kalau dia uh, berpakat, dia faham, dia tahu apa yang dia buat tak apalah kadang-kadang ibu suami bekas suami bekas isteri yang dipinjam akaun macam saya kata saya nak pinjam akaun tuan pinjam sekejap saya nak dapat nak dapat duit orang nak masuk akaun saya katakan dah block ataupun kad saya rosak jadi kawan-kawan bagilah pinjam sekejap saya pun ambil akaun akaun tu yang saya jual kepada sedikit dan daripada situlah sedikit masukkan akaun penipuan ke akaun tuan bila masuk, bila dah di-report, 30 akaun, 30 uh, kes laporan yang dibuat oleh uh, yang kena tipu ni, nak beli kereta lah, nak beli rumah lah, cukai lah, segala benda. Jadi, orang lain akan report maknanya dia kena tipu di akaun sekian-sekian. Akaun you hmm. lah. Jadi, bila dah report, maknanya yang bertanggungjawab adalah tuan. Jadi, kita lihat perkara ini cukup menyedihkan. Pasal hmm. tak pasal-pasal, ada yang baru graduate pun masuk penjara ada yang apa ni umur 60 tahun 70 tahun pun masuk penjara. Jadi benda ini benda yang kita lihat cukup merisaukan. Um, kalau ada duit, hmm. Kalau kita ada duit kan. Hmm. Kalau hilang duit tu dah dahlah seksa kan kalau hilang duit. Kalau tak ada duit, masuk pula ke dalam, kena pula itu lagi. Hmm. Uh, amat amat bahaya dan ini berlaku begitu luas sekali. Hmm. Bagaimana pula dengan operasi skamer itu sendiri macam mana kita nak kenal pasti bila dia dapat panggilan telefon ni ini kita dah tahu dah skamer apa perkara pertama yang kita kena kena dia pasti? dia biasanya yang digunakan adalah ketakutan uh -huh. atau keseronokan. Jadi kalau ada tema panggilan yang macam ni ni uh -huh. <laughs> kena hati-hati. Uh -huh. Contohnya eh tuan-tuan menang ini kereta. Hati-hati lah tu. Pasal-pasal uh -huh. hati uh -huh. apa kadang-kadang kita ni pun sebenarnya yang kena tipu ni ada yang uh, kalau tipu yang yang macam cerita Mission Impossible tu mm hmm. mula sabar lah kadang, kadang tipu yang biasa pun kan sebenarnya tak okey pun dah kena tipu mm. Ya, dan dia mesti kesima. Sebenarnya kebanyakan orang masa contoh tipu antaranya kita terima call. Eh apa kabar lagi kita punya mana dia macam baik kan kita kan. Ah ya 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 apa kita tengah sibuk ke benda ni. saya ni tersangkut dekat Sabah ke kat mana diceritakan ni. Jadi hmm. kena ni. Hmm. Masuk dekat Sabah uh, apa ni saya bag uh, wallet hilang. Saya nak balik KL ni saya kurang 500. No. Uh -uh. Kita ni pun kawat. Kita Betul. pun tak ingat tak boleh nak nak uh -uh. nak, <laughs> nak recall sama dia. Uh -uh. Okeylah uh, minta dia masuk 500 account sekian sekian. Hmm. Uh -uh. Tak apalah kita sekali maknanya kita pun tak ingat dia datang dia dia, dia bayar balik kan. Hmm. Uh -uh. Lepas tu Eh, hey, lusa ada satu lagi panggilan. Uh -huh. Memang kerja dia menipu. Dia pasal panggilan ni mudah. Dia suruh masuk akaun sepulang-sepulang. Dan itu adalah akaun mule uh -uh. yang ditipu. Uh -huh. Jadi kadang-kadang ratus ribu masuk. Dan bila kena macam ni, orang yang digunakan Mule Account ni kena daripada kebalai, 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 masuk dua minggu, tiga minggu, jadi macam-macam dia punya tu sambung lagi. Mm -hmm. Ada seorang orang OKU um, uh, ni, dia kena sampai 255 hari daripada balai ni, pergi sana, riman, balai sana, sini. Jadi, ini berlaku. Jadi yang dia nanya... Pemilik ha, dia pemilik akaun? Pemilik pemilik dia pemilik akaun yang transfer transferkan duit? Oh, Allah. Pasal dia dah dapat pin number. Bila, bila sebenarnya, bila akaun itu uh, dimasukkan duit, hmm. yang penipu ni dah tunggu transfer. Hmm. Transfer duit tu ataupun pergi ke telemisien ambil. Dan benda ini berlaku dah berbelas tahun. Toki bawa perkara ini. Dan kadang-kadang kita pun ada juga komen-komen yang tak berapa seronok nak dengar. Hmm. Um, pasal apa bagi akaun? Ha, contohnya kadang-kadang ialah anak dengan mak. Bagi juga. Betul. Jadi benda-benda seperti ini kita rasa kita hendak pihak-pihak berkuasa untuk sama-sama. Pasal -sama. saya ada juga komen uh, pengarah satu jabatan dia kata mungkin yang buat yang buat siasatan tu nak ambil mudah. Ya. tidak bersungguh-sungguh dalam kes-kes sekian, sekian. Jadi ini yang kita harap maknanya kita tak naklah pasal ramai sangat yang menjadi mangsa. Ya, agak agak subjektif untuk kalau kita katakan bahawa siasatan itu harus dilakukan bersungguh-sungguh. Kita tak nak sentuh betul, betul, soal betul. itu Cuma kalau kita lihat mangsanya banyak terdiri daripada golongan berusia. Ya. Itu trend apa yang dilaporkan sekarang. Ya, ya. Persoalan adalah bagaimana mereka boleh mendapatkan data dan mereka tahu bahawa ya. golongan ini mempunyai banyak wang. Okey. itu pun satu benda yang kita kadang-kadang ialah sukar juga nak cerita tapi ia berlaku. Maklumat boleh di, boleh di, di, dijual beli. Contohnya hari ini yang paling mudah ya macam orang tarik kereta. Dia dapat maklumat macam-macam semua. Dia tengok orang yang lawa macam ni, ah ini, ini contohnya dia boleh ikut dan dia boleh dapat tahu. Jadi sebab itu uh, akta perihal apa ni uh, uh, a ini dia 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 apa ni penting. Maknanya ini kena dilaksanakan. Hmm. Tapi kadang-kadang mungkin kita ambil mudah. Pasal benda ni dia tidak berlaku satu pembunuhan. Hmm. Dia berlaku ni benda yang sedikit-sedikit yang akhirnya dia menjadi kesan yang teruk. Pasal sikit contohnya dulu tu ki ingat benda ni berlaku uh, melibatkan Nigerian scam. Yeah. Black Money, uh, Pound Sterling, Gold, apa benda yang hmm. dia orang ni latih. Jadi lama-lama orang sini belajar lah pula. Jadi kita tengok rasanya, lah ya, maknanya mungkin kita semua rakyat Malaysia kena bersungguh-sungguh dalam menangani sesuatu perkara walaupun kecil. Pasal dia contohnya macam rasuah tu kecil sikit tapi kan ada implikasi dia cukup besar. Jadi ini tanggungjawab kita bersama. Maknanya semua rakyat Malaysia kena melihat perkara ini sebagai satu perkara yang amat penting yang perlu ditangani. Maknanya tak boleh ambil mudah pasal kita kadang-kadang parking pun suka parking je. Mak tak boleh ambil mudah sikit ambil mudah tu tak boleh dengar orang call je. Lepas tu terkesan dengan nak dapat reward. Yeah. Mani tak buat kerja dapat reward kat mana. <laughs> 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 tapi ini ini terjadi. Ya. Yeah. Kalau ada juga dulu apa love scam. lelaki hmm. ni Nigeria Ay, ni mengumpan wanita-wanita yeah. Melayu. Yeah. Memang wow. cukup ramai yang, yang buat rambut. Dia sebenarnya antara ini scam ni dia melibat juga contohnya orang oh, Nigeria ini dia datang uh, jadi nak pergi mana, ada yang datang ekonomi nak belajar. Ya, uh. Ada yang datang sini nak berniaga. Tapi uh, yang yang kita biasa terima aduan, uh. dia pergi kita ke selun rambut. Uh. Jadi yang buat selun tu, budak-budak kita ni. Uh. Jadi dia berbaik, dia pun kata, oh saya nak masuk duit. Tapi akaun saya tak boleh buka lagi. Uh. Jadi dia ni bagilah. Uh. Ha, pasal dia kawan, kadang-kadang adalah mungkin dapat komisen. Betul. Tapi kadang-kadang apa pun tak tahu. Uh. Jadi benda ini betul betul. Hmm. Ada juga disebabkan pukau ke ki. Kalau tadi dia kata ada kebanyakan mereka. Betullah, cuma ha, ha. kena pukau. Iyalah kita juga. tak ada benda, benda itu memang ada ha. dalam dunia ini, memang ada. Hmm. Tapi uh, kita tak hendak um, ambil daripada perspektif tu sangat. Pasal hmm. nanti kan kalau dah itu dia nak me, salahkan uh, tu. Nak ha, nak salahkan saja. Ha, ha, Maknanya betul. kita juga kena um, uh, uh, mengamalkan uh, amalan biasa. Maknanya hmm dia orang yang scam ni antara dia kata jangan beritahu orang lain. Ah, uh, ya yeah, betul. Ah jangan beritahu siapa-siapa ya nanti karang benda ni um, secret act lah apa benda. Jadi kita pun percaya ataupun dia kata kalau nak dapat barang saya kita ingat dia. Dia kata ini ni tawaran ni bagi pada awak saja kalau awak cerita kat orang orang lain dapat awak tak dapat. Yeah, Maksudnya dia, pada, saya dia bukan buka SOP tu, uh, SOP ya? Ah maknanya kita kalau apa-apa check dengan orang terdekat. Maksudnya dia memang pakar dari segi oh dia. dia nak mempengaruhi dari mm -mm. segi komunikasi mm -mm. dia memang belajar anak dia, dia macam mana nak mempengaruhi kebakaran. orang menggunakan cara bercakap dia, kan? dia memang kepakaran hmm. dia untuk menipu dan kita pula rasanya orang Malaysia ni Toki rasa macam mudah ditipu sekarang. Macam Toki sendiri pun kena tipu jadi elok aja. Ha. cuma dalam kes-kes yang pernah Toki uh, handle lah kat mm. Malaysia ini, pernah ataupun tidak mangsa itu setelah dilaporkan kepada okay, pihak berkuasa ataupun Toki sendiri dan akhirnya di hujungnya mereka dapat kembali duit mereka. Biasanya sukar sangat. Saya rasa 99% tak dapat. Pasal dia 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 nak lari eh. dia dapatnya akaun orang tu. Hmm. Akaun yang digunakan tu. Uh, maknanya yang kena tipu contohnya ke Hana Hana hmm. ni kena polis akan bawa untuk siasat. Okey. Hmm. Sedangkan yang ambil duit ni elok je lari pasal dia dah dia Betul. dah dia dah, dah guna 3 40 kali hmm. dapat akaun duit hmm. bila dia tengok uh, mungkin ada report dia orang lari dia bagi dia dia mak buang itu dia cari orang lain lagi mm -mm. untuk dijadikan account mio pasal account mio ni senang sangat macam tu kita sebut tadi call call sekejap dapat 300 call call sekejap 500 call call dapat 1000 jadi ini bisnes nak buat bisnes kalau dapat 1000 kena belanja dulu mm. kena modal 10000 apa benda jadi ini telah menjadi satu trend yang kita cukup khuatir uh, akan um, menjadikan kita ni mangsa kepada keadaan. Mm -mm. Jadi kalau apa-apa contohnya cek dulu. Betul. Dengan saudara ke kawan ke mm. ni betul ni menjadi pasal fikiran kedua itu penting. Mm -hmm. Mm -hmm. Ha. Dia, dalam soal ini penting. Sebabnya ramai yang menonton kita sekarang mungkin yeah. golongan yang macam mm -hmm. mak ayah kita mm -hmm. menonton. Mm -hmm. Pada saya adalah yang paling penting adalah anak-anak itu sendiri kena pesan dekat mak ayah dia. Mm -hmm. Kalau apa-apa call message masuk rujuk kepada anak betul. dahulu. Betul betul. Mm -hmm. Kita yang muda itu sebenarnya da -da kena itu pun ya. bula, memang kena dan mm. saya rasa Pihak bank pun kena mainkan peranan hmm. yang penting hmm. contohnya kad ni dia kata tak boleh jangan bagi pada orang dan sebelum diserahkan kad ni um, tuan tidak boleh bagi kad ni kepada siapa-siapa contohnya mak ni bagi warning Betul lah kalau tidak kita pun kawan-kawan hmm. alah bagi lah pinjam kereta pun boleh bagi apa benda apa benda hmm. kad aja contohnya begitu. Okay lah. Terima kasih banyak-banyak hmm. kepada Tok Ki. mungkin selepas ini ada masa ada peluang nanti Betul. kita kita bincang lagi mungkin satu pesanan terakhir daripada Tok Ki kepada penonton kita uh, yang paling penting bila terima panggilan nilai dulu kadang-kadang ya Allah ada seorang seorang di rumah ni dia tengah-tengah masak tu terus dia pergi pergi naik bas turun transfer RM50,000 itulah duit dia saja pasal uh, dia kata ada dia ni melakukan jenayah ada orang nak siasat uh. dan kononnya pegawai daripada band ada nak tolong nak tolong transferkan, tak bilang lah. Dia akan guna nama semua, ingat ya. Nama-nama mm. yang besar, bank negara ke, polis ke, yeah. dia akan gunakan. Mahkamah, mm. jadi kita pun jadi huah ke. Mm -mm, betul. Jadi itulah ingat, bila terima panggilan, nilai dulu, mm -mm. relax sekejap. Jangan terus ambil tindakan pasal sekarang. Sekarang lagi senang kan, transfer. Ikut itu betul. je. Mm -mm, ha, mm -mm. Ya. Tak sendiri je mula hmm, ingat itu panggilan telefon hmm. itulah hmm. okey baik terima kasih tokki apa-apa pun jangan mudah percaya dan jangan panik dapatkan bantuan daripada pihak yang betul sahaja ya pastikan telefon balai tanya ha. polis betul-betul hmm. ha, itu dia pesanan daripada tokki untuk kita elakkan daripada kita menjadi mangsa scammer seterusnya